dekat. presiden, satu-satunya presiden Parti Melayu Islam yang berani hadir pada pagi ini a iaitu Datuk Dr Badrul Hisham. Ah okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang dihormati seluruh ahli majlis Encik Mahmud yang berbahagia al-fadil Ustaz Ismail Mina daripada Muafakat kawan saya Haji Aminuddin Yahya daripada pembela dan juga Presiden Isma rakan-rakan panel YB Ahmad Maslan daripada AMNO Dr Zudir daripada PAS dan saudara Khairul Azam daripada Putra telah banyak telah diperkatakan tadi jadi inilah dia kekurang apa boleh dikatakan apa weakest point lah untuk pembentang yang terakhir semua poin telah diambil tetapi saya nak bagi tahu dekat sini ya Uh, tadi nak buat sedikit pembetulan lah. Kami berjasa bukan tak pernah memerintah. Kami pernah memerintah PAS pada apa pemerintah negeri Kelantan. Tahun 1978 sampai 82. Ya. Dan kalau nak belajar atau kalau kita nak jatuhkan PH ni nak jadikan dia kerajaan sepenggal boleh belajar daripada kami. Boleh juga belajar daripada PAS yang dua kali jadi kerajaan sepenggal di Terengganu dan di Kedah. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, amat penting untuk kita pada hari ini untuk berbicara. Saya rasa kepada tuan-tuan dan puan-puan yang datang pada hari ini, termasuk kami daripada politik, kami tidak mahu retorik lagi. Kami tidak mahu lagi ya kita bercakap berdegang-degang, ya, tetapi kita tidak melakukan apa yang kita cakap. Integriti merupakan perkara yang cukup penting. Prinsip merupakan cukup penting untuk kita semua. Sebab itu saya nak kemukakan pada hari ini, kalau dalam cabaran dan harapan kita untuk buat penyatuan umat pada hari ini, ada enam perkara yang perlu kita ambil perhatian. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, minta maaf kalau saya menyinggung perasaan tuan-tuan dan puan-puan, tetapi sudah sampai masanya kita mengambil tindakan drastik. Kita tidak boleh berada dalam apologetik, kita tunduk kepada orang bukan Melayu, ya, dan kita berpura-pura di antara kita sama-sama sendiri. Ada enam kriteria yang perlu kita lihat dalam penyatuan ini. Yang pertama ialah kepimpinan. Yang kedua ialah tujuan. Yang ketiga adalah asas dan prinsip. Yang keempat adalah inclusiveness. Yang kelima adalah kestabilan. Dan keenam adalah syura. Saya nak perjelaskan satu-satu untuk kita berbicara pada hari ini, berbincang mengenai ini. Yang pertama ialah kepimpinan. Sinario semasa kita pada hari ini, pemimpin kita bersifat pragmatik untuk mengekalkan kuasa. Tidak memiliki agenda besar dikawal oleh agenda kapitalis. Ini bukan berlaku pada kerajaan PH, malah berlaku pada kerajaan BN. Apa solusi kita tuan-tuan dan puan-puan? kita kena mengemukakan barisan pemimpin berwibawa dari pelbagai kumpulan latar belakang individu NGO pegawai kerajaan swasta dan bukan hanya parti saya ingin mencadangkan dekat sini sekiranya berlaku antara tiga cadangan yang dibuat oleh Ahmad Maslan tadi untuk kita kemukakan calon-calon kita di pilihan raya maka lupakanlah tentang kepartian dahulu ya kalau PAS dan UMNO asyik sibuk untuk membentangkan tentang kerusi Siapa nak bertanding di kawasan parlimen mana Saya nak mencadangkan pada hari ini Mari kita duduk semeja macam ini Pilih calon yang terbaik Pilih calon yang baru Yang boleh bawa agenda kita di depan Ya Ini merupakan satu cabaran yang besar kepada parti-parti yang sedia ada Untuk menurunkan ego mereka Untuk memastikan bahawa setiap parlimen Yang akan kita bertanding itu boleh menang dengan calon-calon yang berwibawa, mempunyai integriti, mempunyai kompetensi untuk memerintah negara. Ya, kita mempunyai pakar-pakar daripada kerajaan, daripada swasta, NGO. Mengapa mereka tidak boleh ditengahkan sebagai calon dalam satu penyatuan kita? Kenapa kita mesti meletakkan calon daripada parti-parti tersebut walaupun parti-parti tersebut merupakan apa yang saya sebut sebagai mereka yang mempunyai masalah liability kepada umat? ya kita kena buang kata apa apa pindah kita ini daripada hanya parti-parti saja yang boleh diketengahkan sebagai calon ya yang kedua apa tujuan kita kita lihat sini ada semasa pada hari ini percubaan untuk menukar identiti negara saya tak nak komen banyak ini sebab telah dibentangkan tadi oleh Yang Ustaz ya dan rakan-rakan saya yang tadi percubaan untuk menukar identiti negara oleh kajian PH dan di DAP ini mendominasi politik dan pemerintahan negara. Maka apa tindakan kita? Tindakan kita tuan-tuan dan puan-puan ialah kita kena kekalkan identiti negara Melayu dan Islam. Merampas semula dominasi politik dan pemerintahan Melayu letak ini sebagai agenda di depan. Bukan sebagai agenda peribadi dan parti. Minta maaf kepada PAS dan amno. Kita berbicara tentang penyatuan semua umat Melayu. Tetapi bila dua parti ini berbincang hanya mereka berdua sahaja dalam muafakat nasional, tanpa melibatkan orang lain, saya rasa orang Melayu besok tidak akan menyokong mereka berdua ini. Perlu libatkan semua. Kerana ini adalah stakeholders. Kita adalah shareholders di dalam negara ini dan kejayaan tuan-tuan dan perempuan. Walaupun ada 4-3 juta ahli, 1.5 juta oleh PAS, tetapi kita ada berbelas-belas juta lagi umat Melayu di, di negara ini. Yang ketiga, asas dan prinsip. Ini cukup penting. Kita kena bermaruah dan berprinsip. Hari ini politik kebanyakannya tidak bermaruah dan tidak berprinsip. Parti politik menukar pegangan mengikut politik populis. Ya, mungkin orang kata saya terlalu idealistik. Ya, tetapi tuan-tuan dan puan-puan kita telah penat. Kita dah penat dengan parti-parti yang mengukuhkan berbagai-bagai alasan hanya semata-mata untuk mengekalkan kuasa. Ya, sekejap pandangannya begini. Beberapa bulan kemudian pandangannya ber, berbeza. Jadi semua tindakan kena berasaskan syarak yang merupakan sunnah bila membawa agenda ummah. Ya. Saya bukan kata sebab saya jadi calon pada PRK Tanjung Pia PR dahulu tetapi saya nak menyatakan ya, kalau kita tidak ada prinsip maka itulah yang berlaku. Ya. Yang ke empat sekali lagi berkenaan dengan inclusiveness. Senario masa yang yang ada pada masa inilah kita taksub kepada kepartian. Tidak menerima orang di luar parti dan gagasan pakatan. Ya? Dan sebab itulah saya ingin mencadangkan tindakan perlu diambil supaya tidak ada dominasi sesebuah parti tetapi disertai oleh individu, NGO, parti dan lain-lain lagi. Yang kelima, jadi kita dengar tentang kerajaan pintu belakang. Masalahnya tuan-tuan dan puan-puan, gagasan Pakatan Melayu rapuh dan tidak semua berada dalam kesepakatan itu. Kita boleh buat kerajaan pintu belakang tetapi beranikah kita memberi jaminan bahawa mereka-mereka yang duduk dalam kerajaan yang baru itu nanti tidak akan dibeli oleh kapitalis atau mereka yang mempunyai terlalu banyak duit. Lompat-melompat -lompat akan berlaku dan kerajaan tidak akan stabil. Kita perlukan satu kestabilan. Jadi kalau katakan kita bubar parlimen, benarkan NGO, parti politik duduk semeja, memastikan pemimpin dan penokong gerasa perkara adalah ikhlas, kompeten dan tidak melompat ke kumpulan lain atas tarikan wang ringgit dan pangkat, maka kita akan berjaya. Ya? Kita kena fikir tentang apa bukan pada hari ini saja. Masalah penyatuan umat bukan pada ketika ini. Kita kena fikir kalaulah muafakat nasional ke ya, penyatuan kita ni yang menang pada hari ini ke, pilihan yang akan datang, apa yang kita nak buat lepas ini? supaya tidak berlaku apa yang berlaku pasal pemerintahan BN dan tidak berlaku dalam pemerintahan PH. Kita mahukan sebuah negara Islam, sebuah negara madani yang akan diberkati oleh Allah SWT. Itu yang paling penting. Dan kestabilan itu penting. Rancangan mesti ada. Apa rancangan kita 10 tahun, 20 tahun, 100 tahun akan datang untuk memastikan bahawa kerajaan ini akan berada di tangan Melayu Islam. Kerana inilah negara Islam. Dan akhir sekali, yang keenam ialah tentang syura. Tiada kesepakatan dan konsensus pada hari ini di kalangan orang-orang Melayu. Jika ada hanya dari parti-parti sendiri, ada seperti UMNO dan PAS yang seolah-olah meminggirkan orang Melayu agensi NGO parti dan lain-lain lagi. Ya? Saya minta maaf, Dr. Zuhdi tadi mengatakan bahawa kita kena bersatu, bersuaga dan sebagainya. UMNO apa, PAS akan lead dengan dan UMNO akan ini. Tetapi pada hari ini perbincangan dua parti ini saja yang berlaku. Ya. Dan inilah antara perkara yang perlu kita lihat pendekatan kepada muafakat tersebut. Ya, kita semua mesti ditunjangi dengan syura untuk mendapatkan keputusan bersama. Kena guna kaedah konsensus tanpa melihat kepada bilangan kursi. Ya. Sebab itu saya nak mencadangkan dekat sini juga apa yang disebut oleh Ustaz Ismail Mina tadi tentang keberanian. Ya. Keberanian perlu ada. Kita tidak perlu lagi jadi apologetik, tuan-tuan dan puan-puan. Bila orang Melayu kuat, bila penyatuan Melayu kuat, orang Cina akan ikut. Bukan di sebaliknya. Datuk Seri Najib telah membuktikan bahawa dia telah bagi macam-macam pada orang Cina. Tetapi orang Cina tetap mengundi PH. Apatah lagi pada pada hari ini. Dan sekali lagi saya sebut pada Tanjung PI. Bukan saya nak komplain Tanjung PI. Kita nak move on. Tapi saya nak bagi tunjuk Tanjung Pia merupakan contoh yang paling klasik. 20 38 wakil rakyat AMNO dan 18 wakil rakyat PAS 56 orang berdepan dengan seorang MCA tetapi masih bagi pada MCA untuk bertanding dan akhirnya memenangi pada Walhal pada hari penamaan calon, pada hari minggu kempen, mereka bercadang untuk mencelah MCA dan gerakan. Dan pada hari ini, boleh tanya saudara Muzi Azam, siapakah mereka yang melawan kepada saman itu? MCA. Ini kita kena fikirkan tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu kita kena berani. Berani untuk tidak apologetik dan bila kita kuat, orang akan ikut. Bukan sebaliknya. Bukan kita bagi semua sekali pada orang Cina maka mereka akan ikut kita. Tidak tuan-tuan dan puan-puan kita ada kekuatan dan kekuatan ini bukan dengan kezaliman. Kekuatan ini dengan rahmatul alamin. Kekuatan ini dengan keadilan. Maka orang Cina akan melihat keindahan Islam. Dan mereka akan ikut kita. Tetapi kalau hari ini kita berlembut dengan mereka, wahal kita memiliki majoriti, tetapi kita kalah dengan mereka bila kita bagi kursi pada mereka. Ya? Masih ada kursi di Malaysia ni, tuan-tuan dan perempuan. Beberapa don di Johor, 78% orang Melayu pengundinya tapi dibagi wakilannya orang India dah tiga atau empat penggal ini masa kerajaan BN ya yeah. jadi akhir sekali walaupun saya kata tadi tentang kekuatan orang Melayu ya yeah. tetapi saya perlu apologetic tetapi saya nak sampaikan kepada tuan-tuan dan perempuan, satu peristiwa lebih kurang 15 tahun yang lepas Ya Tun Abdullah Badawi semasa menjadi Perdana Menteri Dua minggu sebelum Mesyuarat Agung UMNO. Saya bukan AMNO eh. Tapi saya tahu dia pernah panggil 200 orang cendekiawan Melayu berkumpul di PWTC. Ya. Tanpa media dia pun datang tanpa media, tanpa orang lain meminta pada 200 orang cendekiawan Melayu itu termasuk saya dijemput pada persidangan tu. Tiga hari dua malam kami duduk Membincangkan bagaimana keadaan orang Melayu Masa depan orang Melayu Apa yang perlu kita buat Dari ekonomi, pendidikan, politik dan lain-lain lagi Satu daripada resolusi Yang kami bagi pada Tuan Allah Badawi Dan kami harap masa itu dibawa kepada Persimpinan Agung UMNO Tetapi malang tidak dibawa Lakukan meritokrasi di kalangan orang Melayu. Buat meritokrasi di kalangan orang Melayu ini adalah cadangan daripada Tansi Zahid yang merupakan bekas ketua pengarah pendidikan beliau memberi contoh sebuah sekolah menengah bermasalah kali pertama beliau meletakkan seorang guru yang muda untuk menjadi pengetua selama ini kebanyakan menjadi pengetua itu ialah mereka-mereka umur 55-56 tapi dibagi seorang yang muda untuk menyelesaikan masalah sekolah itu dan sekolah itu berjaya diselesaikan dengan baik begitu juga Universiti-universiti pilih yang terbaik di kalangan Naib Chancellor. Di institusi kerajaan, KSU, KSN, pilih yang terbaik. Ini yang diminta oleh Allah SWT, ditetangkan oleh Allah SWT, lakukan. Diceritakan kisah Nabi Musa dan Nabi Shu'aib, Al-Qawi Al-Amin. Yang kuat dan yang yang jujur. Maka parti politik, dengan penyertaan kita pada hari ini, lebih wajar sebagaimana disebut oleh Ustaz Ismail Mina berpandu kepada Al-Quran dan Sunnah kita meletakkan calon yang paling terbaik. Bukan kita letakkan calon-calon yang merupakan wallet wallet-wallet yang menggunakan wang untuk membeli kuasa. Dan saya tidak fikir ya kita kekurangan calon tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Ini perlu kita lakukan. Sekali lagi, saya berharap semoga ya, dalam kita memikirkan penyatuan ini. Benda yang telah lama disebut, maka saya rasa kita kena buat cairan drastik dan saya rasa parti-parti politik yang besar seperti PAS dan AMNO kami sendiri kita kena berubah. Kita kena berani. Bila kita kuat, orang bukan Melayu akan ikut kita, bukan sebaliknya. Wallahu a'lam.